Tak mari sikit hari bulan. Mari. Lepas tu kita tengok refer balik apa kita mari. 40 tahun dulu. Lama banyak mana dah kita mari. 4 kali, 5 kali. Biarlah sikit pun nak tanda kita mari. Milai mana? Tak dulu kan nak kabar kali? Tak kabar kali. Yang mana kamu? Tak nampak kan? Macam ni? Ada tindih, tindih. Dia putih ke? Aku pagi tu orang hambur pagi nanti. Ya. Banyak dah nu duk dalam. Dia. Apa tak dulu, tapi habis ke halim tu. Okey, eh. Lalu. Sama-sama, Pak Cik. Sama-sama.